Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu kembali kita ke dalam di dalam siri spiritual siri stack IIM dalam spiritual intellectual and mental well-being enhancement dan kita telah masuk ke dalam siri ke-10 dan hari ini insyaAllah kita ada tetamu daripada India of education daripada IIM sendiri Uh, Dr. Aisyah Hanim binti Abdul Karim uh, dan beliau akan um, membicarakan uh, tajuk berkenaan dengan uh, kesihatan mental di Malaysia eh? dan sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, latar belakang uh, Dr. Aisyah ini uh, Dr. Aisyah merupakan um, seorang yang uh, ber, uh, berpengalaman dalam uh, bidang uh, psikologi dan juga pendidikan dan beliau juga merupakan ahli uh, bagi uh, Satuan Psikologi Malaysia dan uh, saya lihat di sini ya uh, Dr Aisyah uh, juga pernah uh, menerbitkan uh, uh, penulisan berkenaan dengan uh, bagaimana untuk uh, menangani uh, pendidikan kanak-kanak yang mengidap uh, uh, sindrom ESD ya. Ini yang terbitan yang uh, yang yang latest lah. Jadi um, uh, tanpa membuang masa saya ingin menjemput Dr. Aisyah untuk uh, memulakan sesi ini. Okey uh, Bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, terima kasih banyak-banyak ya Brother Faizal uh, uh, atas jemputan okay, yang saya muliakan uh, timbalan dekan uh, isteg uh, associate professor Dr. Nik Saiful Azizi okay, um uh, para jemputan ya yeah, uh, brothers and sisters okey uh, saya nak share screen dulu ya yeah. Okey, boleh nampak skrin dia? Okey, baik. Okey, uh, uh, pertama sekali uh, saya perkenalkan diri dulu lah ya. Okey, uh, nama saya Aisyah Hanif binti Abdul Karim. Okey, dan saya daripada kuliah uh, pendidikan, okey, daripada uh, Jabatan Psikologi Pendidikan dan Kaunseling, Kuliah Pendidikan UIA. Okey. Uh, tajuk saya pada hari ini ialah uh, kesihatan mental di Malaysia Okay, uh, atau dalam bahasa Inggeris ni adalah uh, mental health in Malaysia. Okay, um, uh, selain saya adalah dalam bahasa Inggeris okay, uh, tetapi uh, saya faham ada uh, staff mungkin lebih prefer dalam bahasa Melayu, ya. Jadi saya akan terangkan dalam bahasa Melayu. Okay. Okay, um, hari ini insya Allah saya ingin kongsikan okay, kepada anda semua tentang uh, kesihatan mental. Okay, mental mental health lah okay, kesihatan mental. Um, untuk memahami kesihatan mental juga, kita perlu fahami apa itu penyakit mental. Okay, mental illness. Okay. Saya juga akan kupaskan sedikit sebanyak tentang stres dan bagaimana stres boleh memberi kesan terhadap kesihatan fizikal dan kesihatan mental kita. Okay. Dan cara-cara untuk kita nak atasi um, stres ya, yeah, dalam kehidupan seharian, uh, stigma, stigma masyarakat dan seterusnya. Uh, treatment ataupun rawatan. Okay. Uh, baik, pertama sekali. Okay, what is mental health? Okay, apa apa itu mental health? Apa itu kesihatan mental? Okay, um, mengikut uh, WHO, World Health Organization. Okay, um, mereka refer um, mental health ni, okay, sebagai uh, mental well-being seorang individu tersebut. Okay, kesihatan mental seseorang tersebut Um, yang membolehkan mereka untuk uh, mengatasi segala cabaran ataupun stres dalam kehidupan seharian. Okay? Uh, mem -me Enable, membolehkan mereka untuk realize their ability, tahu keupayaan mereka, kemampuan mereka, uh, potential, talent. Okay? Uh, seterusnya, membolehkan mereka untuk um, jika pelajar to learn well, jika pekerja to work well in that working environment okay, dalam persekitaran uh, tem tempat kerja okay, dan seterusnya to become productive lah supaya mer mereka boleh menyumbang kepada masyarakat okay, contribute to their community or society that they are living in okay. seterusnya Okey, kalau kita lihat di sini, ini tentang mental health continuum model. Okey, bermakna di sini Uh, kita punya kesihatan mental Ataupun tahap mental kita Boleh berada uh, pada tahap hijau Okey, sihat Okey, dan juga boleh berada pada tahap merah Iaitu sakit lah Okey, sakit Okey, so okay, kalau kita lihat di sini Kalau tak ada apa-apa yang menyebabkan kita rasa tertekan Terancam Okey, kita kita punya kesihatan mental Akan berada di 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 bahagian hijau lah Okey, kita rasa sihat kan Tetapi kalau kita ada masalah okay masalah masalah kewangan contohnya masalah rumah tangga kalau pelajar masalah masalah dengan kawan-kawan masalah terlalu banyak assignment contohnya dia dia akan berubah daripada hijau kepada kuning orange, seterusnya merah Okay, bermaksud kita punya kesihatan mental ni tahap mental kita boleh berubah daripada from one end to another daripada satu uh, hujung ni hijau kepada kepada merah okay okey seterusnya ha, tadi kita dah cakap tentang kesihatan mental sekarang tentang uh, penyakit mental okay mental illness okay penyakit mental ni dia berhubung kait dengan tingkah laku kita tingkah laku kita Cara pemikiran kita dan juga emosi, okay, emosi kita sebagai seorang individu, okay, ia merupakan uh, second biggest health issue eh, uh, yang kedua terbesar, okay, uh, masalah kesihatan yang kedua terbesar di Malaysia uh, selepas yang pertama uh, heart disease Ataupun penyakit jantung, okay. Uh, daripada kajian ini didapati bahawa satu dalam tiga rakyat Malaysia suffer uh, mempunyai masalah mental okay one in three so ramailah ya yeah. uh, kebanyakannya yang terkesan adalah dalam golongan umur antara 16 hingga 19 tahun dan daripada uh, low income families okay, keluarga daripada um, golongan berpendapatan rendah ya yeah. uh, kalau kita lihat okay, kalau kita lihat kalau kita renung balik you know uh, masa kita uh, umur 16 tahun sampai lah 19 tahun kan apa yang boleh menyebabkan kita rasa um, uh, tertekan ke atau sehingga menyebabkan sakit mental contohnya uh, uh, kalau dari segi psikologinya umur 16 hingga 19 tahun ni uh, it's a transition stage transition period lah peralihan daripada uh, remaja okay uh, nak ke nak ke uh, dewasa kan nak ke dewasa so daripada kita ni dependent kan, bergantung pada keluarga, uh, contohnya kalau 16 tahun masih lagi tinggal bersama keluarga kan, so kita tak banyak nak fikir, kita tak, uh, kita ada orang tua bersama kita, kita ada adik-beradik, kita ada um, uh, apa um, kita tak payah nak fikir banyak lah maksudnya, um, mak ayah sediakan pakaian makanan, tempat tinggal dan sebagainya kan uh, tapi as we approach towards uh, 19 years old kan semakin kita membesar Okey kita ada transition tu daripada tinggal bersama keluarga kepada mungkin okay, kita masuk college contohnya kan kita masuk college jadi kita tak tinggal lagi bersama keluarga kita akan tinggal bersama rakan-rakan okey um, ataupun kalau tak masuk college mungkin kita akan uh, menjadi lebih dewasa dan kita perlu kerja kan kita perlu kerja kita perlu menyara uh, adik-adik yang yang lagi kecil dari kita contohnya okey so um, perkara ni Okay, boleh menyebabkan seseorang tu um, mengalami tekanan. Okay, especially kalau dia belum bersedia untuk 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 peralihan ni lah, from being dependent to independent. Okay, daripada kita uh, uh, boleh bergantung harap pada seseorang, uh, tapi sekarang kita kena independent, semuanya sendiri. Kita yang kena make own decision, kita yang kena solve our own problem. Kan, kita yang ambil keputusan sendiri, kita yang selesaikan masalah kita sendiri. Uh, seterusnya low income families okey uh, kalau kita uh, tengok uh, uh, masyarakat yang yang berpendapatan rendah uh, ataupun yang hidup dalam kemiskinan uh, mereka tak banyak resources okey resources mereka kurang um, jadi mungkin contohnya tak ada akses pada internet contohnya jadi bila berlaku begitu uh, tak dapat nak dapatkan ilmu lah. okey tak dapat banyak information kan maklumat um, uh, jadi dia ada limited resources tak banyak resources dia And then poor income kan income yang sangat kecil okey sehingga tak dapat nak tampung uh, perbelanjaan kehidupan seharian perbelanjaan keluarga okey uh, keadaan persekitaran juga yang tidak memuaskan menyebabkan mereka pun tak dapat hidup dalam keadaan yang yang uh, selesa okey um, jadi boleh menyebabkan uh, kes jenayah yang tinggi contohnya. Okey. So ini antara antara a uh, punca yang boleh menyebabkan um, mereka mendapat uh, penyakit mental. Okey. Uh, juga di sini uh, saya tulis uh, mental illness is the leading cause of disability. So kita tahu ada banyak uh, types of disability. Okey, ada banyak types of disability. Contohnya kita ada physical disability kan? Uh, uh, apa? Physical lah. Okey. Uh, kita ada visual impairment, hearing impairment, learning disability banyak kan. Uh, cuma nak dikatakan uh, daripada banyak banyak disabilities ni mental lah, okay penyakit mental lah yang yang menyebabkan uh, paling banyak orang mendapatkan kad OKU, okay orang sekarang banyak ramai yang memohon kad OKU akibat daripada penyakit penyakit mental, okay. Okay uh, di sini saya ingin kongsikan. Uh, Dapatan, okay, findings daripada kajian PhD saya, okay. Um, tajuk PhD saya waktu itu adalah um, uh, exploring six Muslim teachers' views of mental illness and well-being. Okay, so waktu itu saya uh, bual, okay, interview enam guru, okay, uh, di daerah Lembah Kelang, uh, dan guru-guru ini uh, merupakan um, they have experienced depression okay mereka pernah mengalami depression and they have recovered okay mereka dah pulih. okay uh, jadi waktu itu saya antara soalan yang saya tanya adalah tentang uh, pemahaman mereka uh, tentang kesihatan sorry tentang penyakit mental uh, apa pendapat dia tentang penyakit mental ni kan uh, okay jadi uh, main ideas yang saya peroleh daripada mereka okay um, kebanyakannya ber, uh, mengaitkan uh, penyakit mental ni dengan keadaan fikiran dan emosi seseorang. Okay, maksudnya contoh first participant ni dia bagi tahu okey sakit mental ni berkait dengan negative perception, pandangan yang negatif, fikiran yang negatif. Okey yang boleh mempengaruhi emosi dan tingkah laku seseorang. Okey and it can also lead to tough life, maksudnya susah, eh? hidup yang susah eh? akibat sakit mental ni. Uh, participant kedua, kongsikan. Uh, bila seseorang tu alami tekanan yang tinggi yang lama okey dia boleh mengalami penyakit mental uh, hingga menyebabkan seseorang tu terjejas kesihatannya uh, tidak dapat mengawal perasaan uh, mulalah ada fikiran yang yang bercelaru yang yang pelik-pelik okey uh, peserta ketiga pula dia cerita okey uh, mental illness ni macam melibatkan proses dalam pemikiran tu okey sampai orang tu boleh jadi out of touch with the reality. So dia dalam kehidupan yang lain. Dia dah dia dah bukan dalam alam yang nyata lagi. Uh, okay, so selalunya uh, penyakit uh, pesakit uh, skizo yang macam ni, eh? skizo. Okay, uh, peserta keempat uh, dia cakap uh, mental illness ni berkait dengan emosi, dengan kecelaruan mental, Uh, dan dan penyakit ni prolong, maksudnya lama, jangka masa yang lama, bukan uh, sehari dua, bukan minggu minggu. Ada yang sampai makan tahun lah, okay, bertahun-tahun. Okay, uh, peserta kelima dia kongsikan uh, penyakit mental ni berkait dengan uh, masalah emosi dalaman, okay, sehingga membuatkan dia tak boleh nak nak act rationally, tak boleh nak rational dalam dia punya tindak tanduk, okay, menyebabkan dia punya mental tak stabil. Okay dan yang terakhir peserta ke menceritakan tentang uh, emosi. Okay penyakit mental ni berkait dengan uh, emosi, cara nak mengawal emosi, cara nak mengawal uh, fikiran. Okay. Okay. Kemudian uh, saya nak kongsikan uh, di sini bahawa terdapat pelbagai uh, jenis penyakit mental. Okay banyak sangat. Okay kita boleh refer pada DSM 5 Diagnostic Statistical Manual DSM-5 ni banyak dirujuk oleh pakar-pakar doktor lah doktor ya. Okey antara yang saya nak kongsikan di sini ialah pertama sekali mood disorder. Okey so ini berkaitan dengan mood perasaan kan. So ada depression ada bipolar. Okey uh, rasa nya depression nama yang pernah dengar kan depression. Uh, kemudian kita ada anxiety. Okey anxiety ni pun ada banyak jenisnya. Contohnya kita ada GAD. Okey generalized anxiety disorder. Kita ada panic disorder. Okay. Kita ada OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Okay. Kita juga ada fobia. Okay. So dalam setiap ni pun ada dia punya cabang-cabang dia. Contohnya fobia. Ada pelbagai jenis fobia. Ada orang fobia eh, tempat yang sempit. Ada orang fobia ketinggian. Ada orang fobia air. Ada orang fobia um, apa? Uh, social fobia. Okay. Untuk nak bersosial dengan orang. Okay. Pelbagai jenis lah. Uh, seterusnya uh, personality disorder. Okay. um, ini berkait dengan personality individu. okey itu pun ada-ada cluster A, cluster B, cluster C. Okay, uh, so kalau kita lihat di sini pun dalam setiap cluster pun ada lagi tiga cabangnya. Ada lagi tiga cabang dalam cluster A, tiga cabang lagi dalam cluster B, tiga cabang dalam cluster C. So mental illness ni luas banyak sangat okey ada yang dipanggil juga comorbid comorbid maksudnya dia ada lebih daripada satu penyakit contohnya uh, dia bipolar kan bila dia bipolar dia rasa terlalu bertenaga hingga tak boleh tidur okey so bila dia tak boleh tidur dia akan alami uh, sleep disorder uh, so dah ada dua lah, dua penyakit iaitu bipolar dan sleeping disorder so itu dipanggil comorbid Okay. So itu um, juga boleh berlaku kepada pesakit-pesakit uh, yang mempunyai penyakit mental Okay, saya okay. so, terusnya di sini saya nak kongsikan tentang sedikit uh, statistik Yang saya dapati daripada uh, National Health Mobility Survey 2019 Okay, so daripada sini kita dapati bahawa 2.3% Okay, itu adalah lebih kurang half a million people. Okay, lebih separuh, uh, separuh juta lah. Okay, um, Malaysian adult, maksudnya um, warga negara Malaysia dewasa, kan? Peringkat dewasa yang mengalami uh, depression. Okay, um, mengikut uh, negeri, okay, if we go by state, uh, paling tinggi di Putrajaya. Jaya. Okay, diikuti dengan negeri Sembilan Perlis, okay, Sabah dan Melaka. Okay, kalau kita ikut dari segi jantina pula, ia lebih common emang female, okay, daripada uh, para kalangan wanita, uh, lebih common uh, those living in rural area, okay, dan lebih common uh, pada orang-orang yang single, okay, uh, dan juga dari kalangan yang tadilah low income families tu, B40. okay. So ini adalah uh, dari segi statistiknya. Um, dari segi kanak-kanak pula. Okay, kanak-kanak. Okey, terdapat 424,000 kanak-kanak ya yang mengalami masalah masalah mental di Malaysia. Okey. Kita tengok sini 8.8% terdiri daripada rural population. Okey. Uh, di luar bandar. 8.4% adalah daripada kanak-kanak perempuan. Okey. Ah uh, uh, 9.5% berumur antara 10 hingga 15 tahun. Okay. Dan 9.2% adalah daripada uh, low income families tadi tu. Okay. B40 families. Okay. Dan kebanyakannya adalah daripada uh, masalah seperti peer problem. Okay. Ini lebih kepada macam peer pressure, peer influence. Okay. So masalah uh, dengan rakan-rakan sebaya. Diikuti dengan uh, conduct problem, ini lebih kepada masalah tingkah laku. Uh, emotional problem, masalah emosi dan hyperactive problem. Okay? Uh, hyperactive ni juga berkait dengan tingkah laku. Okay. Uh, seterusnya, ini saya nak kongsikan sedikit statistik tentang uh, health literacy okay health literacy maksudnya um, rakyat Malaysia adakah mereka sedar tentang kesihatan kan okay? kepentingan kesihatan tu maksudnya ability to find to understand and to use health information and services okay adakah orang Malaysia tahu bahu uh, cara nak nak cari maklumat tentang sesuatu uh, penyakit contohnya Okay, and bila dia dah dapat maklumat tersebut, dia tahu tak macam mana nak memahami maklumat tersebut, nak menggunakan maklumat tersebut untuk nak membuat sedikit penilaian. Okay, adakah mereka uh, pergi uh, uh, jumpa doktor untuk dapatkan uh, apa nasihat? Adakah dia jumpa doktor kedua for second opinion contohnya, kan? Okay, supaya so, pada uh, survey ni didapati bahawa satu uh, dalam tiga masyarakat, sorry satu dalam satu dalam tiga sekarang yang saya tak nampak ni. Satu dalam tiga rakyat Malaysia. Okay. Um, uh, have low health literacy. Okay. Maksudnya health literacy dia uh, rendah. Okay. Um, tak ada awareness lah maksudnya. Okay. Tak ada kesedaran tentang uh, health literacy. Okay. Okay. Uh, di sini saya ingin uh, terangkan sebuah sedikit tentang stres. Okay, saya rasa semua orang pernah alami stres kan? Semua orang pernah rasa stres. Okay. Um, cuma di sini saya nak tekankan bahawa stresnya ada dalam dua bentuk. Okay, kita ada good stress, bad stress. Stres yang baik, stres yang tidak baik. Okay. Uh, stres yang baik, uh, sorry, stres yang tak baik dululah. Okay. Eh? Stres yang tak baik, uh, distress. Okay, distress ni dia boleh memberi kesan yang negatif terhadap diri kita. Okay, contohnya bila kita ada banyak sangat kerja kan nak submit. Uh, kalau kita seorang pekerja lah, okay, ada banyak kerja bos bagi banyak kerja contohnya. Uh, jika kita seorang pelajar uh, banyak uh, assignment yang diberi oleh lecturer. Okay, uh, kemudian mungkin masalah dari segi keuangan, uh, kematian orang yang kita sayang. Uh, penyakit kritikal, okay, seperti kanser, jantung, uh, kemudian masalah di tempat kerja, uh, masalah rumah tangga, masalah dengan rakan sekerja dan sebagainya, itu boleh menimbulkan rasa stres yang tidak baik. Uh, seterusnya memberi kesan yang negatif terhadap diri kita. Okay, uh, stres yang tidak baik ni mengakibatkan kita tak cukup tidur, contohnya kan okay, sebab kita fikirkan masalah tu kan so kita tak cukup tidur kita boleh rasa penat sebab terlalu banyak berfikir tentang masalah tersebut rasa migraine pening kepala okay perubahan mood okay jadi mudi jadi mudah marah uh, rasa uh, apa susah nak bernafas kan bila kita anxious tu okey susah nak bernafas um, hilang flera makan uh, mungkin ada masalah uh, pencernaan masalah uh, sakit perut Uh, ataupun pun uh, cerit beret ataupun rasa senak rasa apa uh, constipation okey dan uh, rasa overwhelmed overwhelmed ni maksudnya macam terlalu banyak tak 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 dapat nak tampung dah banyak banyak sangat okey mixed okey so itu adalah uh, distress okey manakala untuk uh, distress okey distress ni eh, sorry itu adalah distress okey uh, stress yang tidak baik sorry eh uh, manakala uh, you stress okey you stress adalah stress yang baik Okay, stres yang baik. Uh, sebab stres ni lah yang menyebabkan kita akan lebih fokus, uh, lebih bekerja keras, lebih bertenaga, lebih uh, produktif. Okay, so stres macam ni contohnya adalah um, katakan kita nak pergi holiday, kan? Kita nak pergi bercuti. Nak bawa satu keluarga pergi bercuti, kan? Okay, uh, seronok kan nak pergi bercuti? Tapi, Tapi stres sebab kita nak kena buat preparation, contohnya kita nak kena pack baju, nak kena book hotel, lepas tu nak kena, apa, uh, kalau kita pergi overseas nak kena prepare visa pasport dan sebagainya, okay, so ini pun boleh menimbulkan stres, tapi stres yang baiklah, sebab uh, it is worth it, kan, uh, it's worth it, dan uh, stres ni menyebabkan kita lebih um, lebih terancang Uh, perjalanan kita sebab kita tahu kita nak pergi tempat yang kita tak pernah pergi kan uh, so kita akan lebih uh, banyak buat search kan nak tengok kita google kan uh, apa tempat menarik dekat sana apa nak makan dekat sana dan sebagainya so so walaupun kita stres tapi stres tu membantu kita untuk lebih fokus uh, pada kita punya goal tu okay? Uh, itu itu beza antara antara you stress dan distress Okay, so maksudnya tak semua stres tu ah uh, tak bagus lah, uh, ada juga stres yang bagus. Contoh kedua, um uh, saya ini daripada pelajar saya uh, sendirilah, okay, pelajar saya dia dia lagi lagi produktif bila uh, duduk nak dekat kan assignment kan nak kena hantar dia, dia dia orang kan suka ada yang suka procrastinate dia tangguh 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 kan sampai nak dekat due date tu dia jadi produktif laju Okay, so ada orang yang macam tu sebab tekanan tu tekanan yang baik lah untuk dia sebab bila dia tekan dapat stress tu baru dia lagi fokus lagi lagi um, um, apa banyak input dia dapat Okay, so in the end dia berjaya juga siapkan assignment tu dalam masa yang dia tetapkan Okay. Okey, uh, di sini saya ingin terangkan uh, kesan stres terhadap um, physical dan mental health. Okey. Um, of course, uh, bila kita tertekan ni dia akan memberi kesan pada pada kesihatan mental kita. Uh, tapi bukan setakat kesihatan mental, juga kepada kesihatan uh, physical. Okey. Jadi kalau kita tertekan uh, waktu itulah uh, kita punya blood pressure akan naik. Okey, darah tinggi kan. Uh, tekanan darah akan naik. Uh, stress juga mengakibatkan uh, kita ada high chance of getting heart disease. Okay? Lebih berisiko tinggi lah untuk dapatkan penyakit uh, jantung. Uh, juga uh, boleh menyebabkan penyakit yang uh, apa melibatkan usus perut contohnya kita jadi uh, cerit beret uh, ataupun uh, diarrhea kan uh, ataupun heartburn uh, stomach ulcer okey penyakit macam tu Uh, stress stres juga boleh melibatkan kita dapat migrain, okay, penyakit uh, apa uh, sakit kepala, sakit kepala kan, um, sakit belakang, okay, sakit bahagian tengkuk, okay, ini ini adalah kesan uh, dari aspek fizikal, okay, sebab tu kadang-kadang kita rasa macam blood pressure tinggi kan contohnya lah blood pressure tinggi tapi bila doktor check uh, okey je tak ada apa-apa sangat so mungkin waktu tu kita boleh Uh, conclude yang uh, ini adalah disebabkan oleh stres. Okay. Uh. Okay. Um, apa yang menyebabkan uh, seseorang tu boleh mendapat uh, stres? Yeah. Uh, okay, uh, ini saya terangkan melalui biopsychosocial model. Okay, uh, biopsychosocial model ni dia uh, integrate Okay, dia campur antara faktor-faktor uh, biologi, faktor psikologi dan faktor sosial. Okay, so um, uh, contoh biologi tu maksudnya genetik. Okay, uh, mungkin ada antara kita yang memang ada genetik lah dalam ahli keluarga, ada yang ada yang sakit mental contohnya. Okay? Mungkin ada dalam ahli keluarga tu makcik-pakcik ke atau atuk nenek dulu ke yang ada yang pernah ada penyakit mental. Okay. Um, Uh, biological uh, faktor biological lain adalah seperti um, infection okey uh, brain defect substance abuse okey so ini merupakan faktor-faktor um, dari sudut biologi okey kemudian kita ada juga faktor-faktor uh, dari sudut uh, sosial dan juga psikologi okey contohnya kanak-kanak yang dibesarkan dalam keadaan uh, didera. dera okey uh, dera pun ada banyak bentuk penderaan kan kita tahu ada ada uh, Uh, physical abuse uh, apa uh, sexual abuse ada banyak jenis abuse kan banyak jenis penderaan uh, dari segi mental emosi uh, sexual uh, abuse uh, sekarang kita ada cyber bully kan ada ada pelbagai jenis uh, bentuk abuse so uh, ini juga boleh memberi kesan kepada individu tersebut ya uh, uh, juga parenting style okay. kadang-kadang uh, ada ada uh, ibu bapa yang sama ada terlalu mengongkong anak-anak mereka uh, ataupun ada juga uh, ibu bapa yang yang memang neglect anak-anak dia okay dia tak kisah anak balik pukul berapa dia tak kisah anak dia siapkan kerja rumah ke tak dia memang neglect lah okey uh, kemudian um, uh, okay, okey uh, and close relationship so maksudnya macam mana hubungan antara kita dan ahli al keluarga yang lain Okay, ada keluarga yang rapat kan, ada keluarga yang rapat dan dan mereka boleh berkongsi masalah, um, mereka boleh um, bercerita dan sebagainya. Tetapi ada juga hubungan kekeluargaan yang renggang, okay, yang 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 tidak baik. Okay, jadi uh, semua ni boleh boleh um, um, memberi faktor, okay, um, menyebabkan seseorang mendapat penyakit uh, mental, okay. Okay, berbalik pada saya punya uh, thesis PhD. Okay, so ini tentang uh, uh, saya punya peserta lah. Okay, guru-guru tu kan. Apa apa faktor yang menyebabkan mereka mendapat penyakit mental ni? Okay, so kalau kita lihat di sini, kebanyakannya uh, lebih kurang sama jawapannya. Okay, contohnya uh, first participant ni, eh. uh, participant pertama dia bagi tahu uh, dia lalui banyak pengalaman yang yang negatif dalam kehidupan dia. Okay. Uh, kemudian dia tak mendapat uh, dia tak dapat uh, rehat yang cukup, tidur yang cukup, dia tak makan ubat yang diberikan oleh doktor. Okay. Uh, overthinking, okay. terlalu banyak berfikir, masalah kewangan dan yang terakhir sekali adalah uh, kurang pengalaman. Okay. Dia adalah seorang novice teacher, eh. cikgu yang baru uh, baru mula kerja. Okay. Uh, jadi dia tak banyak pengalaman uh, mengajar. Okay. Uh, peserta kedua pula terlalu banyak berfikir uh, masalah attitude pelajar di sekolah. Okay. High workload. Banyak, banyak kerja lah di, di sekolah kan. Banyak tugas uh, dan tak dapat uh, kerjasama daripada pelajar di sekolah. Okay. Uh, peserta ketiga uh, faktornya uh, mendapat penyakit mental adalah uh, work pressure. Okay. Tekanan daripada kerja eh banyak sangat kerja, uh, job demands, okay, hingga menyebabkan dia sakit fizikal dulu, okay, uh, maksudnya sebelum dia dapat sakit mental dia dapat sakit fizikal dulu, okay, dia ada uh, penyakit lain, okay, uh, peserta keempat uh, adalah berkaitan dengan uh, emosi, okay, dia ada masalah e e emosi, dia tak dapat nak kawal perasaan, dia debaran nih, eh? peserta keempat ni debaran sehingga menyebabkan dia uh, mencederakan murid di sekolah. Jadi okay, itu yang menyebabkan dia um, uh, terpaksa jumpa psikiatris. Okay, uh, ada physical illness, dia juga ada masalah physical, uh, kurang tidur dan uh, accused of misuse of money. So dia juga dituduh uh, salah gunakan duit sekolah. Okay, peserta kelima uh, life pressure uh, tekanan hidup lah. Okay. Kemudian dia selalu uh, isolate diri dia. Okay. Dia mengasingkan diri dia. Dia tak, dia tak berhubung dengan keluarga. Dia ada anxiety, kurang tidur, uh, hilang selera makan. Okay. Ini menyebabkan dia uh, lama kelamaan mendapat penyakit mental. Okay. manakala yang terakhir sekali, peserta ke-6, uh, dia ada sakit fizikal juga. Okay. Kemudian tak dapat support daripada orang sekeliling. Okay. Ahli keluarga, rakan sekerja okey tak ada kerjasama dia tak dapat nak adjust dengan kehidupan dan sakitnya uh, sakit fizikal ni ya yeah. uh, in the end dia dia, dia uh, eventually dia dapat penyakit mental Okay, so ini merupakan faktor-faktor uh, uh, bagi guru-guru uh, ni mendapat uh, penyakit mental Okay. Uh, selain tu, okay, uh, saya juga ada bertanya kepada guru-guru ni tentang pandangan mereka terhadap uh, spiritual practices, okay? Spiritual practices, so um, saya tengok apa-apa, uh, uh, adakah spiritual practices ni memberi uh, impact pada mereka kan? Uh, so uh, uh, mereka kongsikan, okay? Uh, spiritual practices ni memberi kesan yang yang positif yang yang positif kepada uh, mereka okay yang pertama dibagi tahu it leads to positive mind so dia punya minda jadi lebih positif okay positive mindset uh, bring calmness okay so dia jadi lebih tenang okay uh, dengan adanya uh, spiritual practices tu okay uh, peserta kedua pula uh, kongsikan uh, spiritual practices ni adalah sebagai protective factor maksudnya uh, dengan melakukan uh, contohnya solat kan uh, uh, berzikir mengaji okey menghindarkan dia daripada uh, bersangka buruk contohnya okey ataupun menghindarkan dia daripada melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah okey uh, peserta ketiga pula kongsikan uh, bahawa uh, spiritual practices Uh, macam peserta pertama lah. Dia bring calmness and give courage. So, dia dapat semangat. Okay, dia dapat semangat untuk teruskan kehidupan. Uh, peserta keempat pula, uh, sama seperti, uh, uh, sorry, uh, dia tentang preventive factor. So, dia um, prevent, eh, me, me, me prevent uh, diri dia daripada uh, melakukan perkara yang yang tidak sepatutnya lah. Okey dan dan dia setuju bahawa spiritual practices ni adalah sesuatu yang fitrah sesuatu yang kita perlukan dalam kehidupan seharian ni okey um, peserta kelima ada mengatakan bahawa spiritual practices ni sangat penting terutamanya solat Okay, bagi dia solat sangat penting untuk dekatkan diri kepada uh, kepada Allah Okay, dan yang terakhir sekali adalah tentang um, bagaimana peserta ni memberitahu bahawa um, spiritual practices okay is very helpful in recovering process okay semasa dia nak recover kan daripada uh, mental illness tu um, spiritual practices ni sangat membantulah okay dalam proses tersebut okay Okay, saya terlupa nak, saya terskip slide ni, sorry eh. Um, Uh, slide ni uh, berka berkenaan dengan uh, coping, okay, coping. Uh, maksudnya bila kita dah alami tekanan, kan? Macam mana kita nak atasi? Macam mana kita nak atasi? Okay. So yang pertama sekali, contohnya di sini adalah, adalah establishing and maintaining boundaries. Okay, learn to say no. Okay, uh, sometimes we have to learn to say no. Kita kena belajar untuk kata tidak. Because if not, um, contohnya kalau di tempat kerja, kalau kita asyik kata yes je, mungkin orang maybe we end up doing something that we are not supposed to be doing. Okay, mungkin kita akan buat something yang mungkin kerja orang lain tapi sebab kita orang minta tolong kan kita tak boleh kata no kita end up buat kerja orang lain contohlah okay um, uh, juga uh, dari segi um, relaxation strategies uh, okay kita boleh practice relaxation strategies so ada masa ni ini sangat penting untuk patient yang uh, ada anxiety Okay, sebab bila anxiety, uh, dia punya degupan jantung laju, eh? uh, so bila dia praktis relaxation strategies dia jadi lebih tenang, dia buat deep breathing kan, dia akan jadi lebih uh, tenang dan dapat kawal uh, jantung dia, degupan jantung dan keadaan sekeliling. lah. Okay, um, mindfulness juga penting. Okay, mindfulness, uh, contemplation ataupun uh, tafakur. Okay, itu juga merupakan cara untuk kita atasi rasa tekanan, rasa anxiety, rasa stres dan sebagainya. Uh, selain daripada itu, kita boleh juga um, mendapatkan uh, apa mengatasi okay, coping dengan cara physical activity. Okay, terpulang pada individu. Ada orang dia suka jalan kaki saja kan berjalan, ada orang dia suka swimming, dia suka jogging. So terpulang pada uh, cara kita masing-masing because we all have our own coping skills, kan? Okay? We all have our own coping strategies kan. So kita guna mana yang ikut kemampuan kita, ikut ikut minat kita juga. Okey, kita yang pilih, kita yang decide. Okey, ada orang dia suka uh, dia dia cope melalui gardening contohnya, uh, kan dia suka bercucuk, bercucuk tanam. Okey. Um Seterusnya uh, spiritual ataupun Islamic coping ni lah, okay. Uh, ada orang dia boleh uh, coping dengan cara uh, berpuasa, uh, solat tahajud, okay, um, banyakkan membaca Al Quran, menghafaz surah-surah Al Quran, um, berzikir, bersedekah, okay, membantu orang lain, okay. Because sometimes when you help others, you you feel good about yourself, kan? Okay, so uh, this can be a good way of uh, of coping too, okay. Dan yang terakhir sekali adalah uh, membuat to-do list. Okay, especially bila kita diberi tugasan yang banyak kan. Uh, one way of managing them is to have a to-do list. Okay, bila kita ada to-do list ni dia membantu untuk kita tahu mana yang nombor satu kena buat. Mana yang urgent, mana yang tidak urgent kan uh, Jadi bila kita dah tahu mana urgent Kita fokus yang itu dulu Jadi yang lain kita boleh ketepikan sementara Kita boleh uh, siapkan satu persatu Uh, okay, so cara tu kita boleh rasa kurang lah sikit uh, apa, uh, uh, overwhelming tu. Tak adalah rasa terlalu overwhelm. Okay, because kita dah tahu uh, mana nak buat dulu, uh, mana nak buat kemudian. Okay. Okay. Alright, dari segi Islamic perspektif eh, um, tentang uh, kesihatan mental ni, okay, kita tahu um, Islam sendiri um, um Values uh, the importance of good mental health. Okay, Islam sendiri um, menggalakkan orang-orang uh, Islam, orang-orang Muslim untuk untuk ada kesihatan mental yang yang bagus. Okay, emotional well, emotional well-being yang bagus. Okay, dan kita uh, kita tahu uh, Quran uh, sebagai petunjuk kan, Quran as guidance. Okay, to guide us uh, into a meaningful life. Okay, um, ada hadis. Okay, ada hadis. Uh, yang mengatakan okay uh, there is no disease that Allah has created except that He also has created its treatment maksudnya setiap penyakit ada ubatnya kan okay uh, for all uh, diseases there are treatments okay um, di sini juga uh, saying in tekankan bahawa you know sometimes when we have problems we seek advice or help from imam Okay, um, uh, that is not wrong, tak salah, yeah. It's just that maybe ada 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 gap, uh, as compared to uh, seeking help from mental health professionals, uh, Kerana uh, mental health professionals are trained to become mental health professionals. Okay, uh, jadi uh, certain imam dia tak dia tak di, dia tak dilatih kan? Jadi mungkin ada ada sedikit gap di situ. Okay, uh, jadi itu kita kena uh, ingatlah. Okay. Uh, kemudian um some uh, misconception ya eh, salah faham salah faham tentang tentang kesihatan mental ni dalam komuniti orang Islam okey pertama sekali adalah ee uh, mental health mental ni macam tabu eh um, sometimes not everyone is open to talk about it tak semua orang akan cakap secara terbuka okey ada yang malu ada yang takut uh, di label dan sebagainya okey um jadi bila orang malu orang takut Kebanyakan orang pun tak akan berceritalah mengenainya, okay? They, they prefer to, you know, macam just just not to talk about it, ha, macam tu, okay? Uh, salah faham kedua adalah mental health is associated with being non-religious or not religious enough. Maksudnya macam oh um, saya ni sakit mental sebab tak cukup iman, uh, okay? Iman saya tak kuat. Uh, so ada itu misconception lah. Okay, tak semestinya begitu. Okay, sama juga macam orang yang sakit fizikal kan, contohnya orang yang sakit darah tinggi ke, penyakit uh, manis ke, penyakit jantung dan sebagainya, tak bermakna mereka lemah iman. Kan? Uh, jadi kenapa kita nak kaitkan penyakit mental pula dengan orang yang lemah imannya. Okay? Um, yang ketiga adalah um, um bila kita diuji ni, ah, okay, sebagai orang Islam nanti kita ada misconception di mana kita fikir ah tak apa ini ujian daripada Allah, jadi kita terima dan kita, uh, I mean, tak payah, tak payah uh, nak bising-bising contohnya, kita kena redor je, ah, okay, so itu pun satu misconception because mental health or mental illness can be treated. Jadi bukanlah walaupun kita anggap sebagai ujian daripada Allah bermakna kita kena berdiam diri saja. No. Okey. Bila kita ada sakit mental, bila kita alami depression contohnya, kita kena do something about it. Bukan hanya anggap oh ni ujian daripada Tuhan dan pasrah saja. Bukan eh bukan macam tu. Okey. Yang terakhir sekali, okey, ini nak nak beri macam reminder lah. Okey. If you have or had a bad experience. Okay, so kalaulah kita pernah alami ataupun terjumpa dengan uh, pakar sekretari, pakar terapis ataupun pakar kaunselor yang yang uh, mungkin kita tak selesa dengan dia ataupun kita rasa macam uh, kita ada masa, uh, apa pengalaman yang yang buruk ke contohnya kan. Uh, kita kena ingat ada lagi ada ada ramai lagi uh, mental health professionals out there. Okay, so kalau mungkin ada satu pengalaman yang kurang baik dengan kaunselor ini, kita boleh cari kaunselor lain. Okay, ada ada ramai lagi. Jadi uh, itu tak bermakna kita kena stop uh, seeking help. Okay, uh, kita boleh terus mencari uh, alternatif. Uh, okay. Okay, uh, di sini saya ingin kongsikan tentang resilient ke okay, uh, daya tahan daya tahan eh daya tahan seseorang tu kalau kita ikut pada uh, definisi APA okay American Psychological Association uh, daya tahan ni bergantung pada uh, the process and outcome of adapting Okay, so macam mana kita adapt dengan kehidupan ataupun cabaran yang kita alami Okay, dengan keadaan yang tertekan contohnya macam mana kita adapt Adakah kita dapat adapt dari segi mental kita, emosi, tingkah laku kita uh, terhadap uh, apa, tekanan tersebut atau tidak? Okay, so daya tahan mental kita, daya tahan emosi kita, daya tahan tingkah laku kita. Dan kalau kita lihat pada faktor-faktor yang boleh menyebabkan kita uh, untuk mendapatkan daya tahan yang, yang tinggi, yang pertama sekali adalah uh, how how we view and engage with the world. Okay, ada orang dia dia sangat positif. Okay, dia sangat positif. So apa-apa yang jadi, apa-apa masalah yang timbul, dia sangat positif. So dia boleh ada daya tahan yang tinggi, high resilient. Okay. Um, the number two is um, social resources. Okay, ada orang they they have a good support system. Kan. Okay. dia ada sokongan daripada rakan-rakan sekerja, ahli keluarga, um, uh, apa um, sahabat-sahabat. Uh, jadi ini boleh membantu okay, uh, menjadikan faktor for them to have high resilience. And the last one is the coping strategy lah yang kita dah bincangkan tadi iaitu uh, apa cara-cara yang dia uh, gunakan untuk atasi uh, masalah uh, bila dia berdepan dengan uh, tekanan dan sebagainya. Okay. Okay, ini adalah contoh uh, contoh resilient, contoh daya tahan. Okay, kita ada mental resilient, emotional, physical and community resilient. Okay, so basically kalau cakap tentang mental resilient ni tentang uh, keupayaan kita untuk nak menyelesaikan sesuatu masalah tu. Okay, kalau kita ada high mental resilient, bermaksud kita ada keupayaan yang tinggi untuk menyelesaikan masalah tersebut. Okay? Kita ada banyak idea, banyak cara untuk menyelesaikan masalah tersebut. Emotional resilience adalah berkait dengan emosi kita. Ada orang dipandai kawal emosi, dia pandai regulate dia emotion. Okay? Kalau dia marah, dia tahu apa yang boleh bantu dia untuk kurangkan marah dia. Kalau dia takut, dia tahu macam mana nak atasi ketakutan tersebut. Kalau dia terlalu sedih, ha, dia tahu apa nak buat. Lah. Okay, so itu uh, emotional resilience. In terms of physical resilience, ini berkait dengan tubuh badan kita lah, fizikal kita. Contohnya orang yang pernah kena stroke kan, dia pernah contoh dia affect uh, uh, katakan separuh badan lumpuh. Okay, so macam mana badan dia nak nak adapt dengan uh, apa fiz, keadaan fizikal yang baru iaitu lumpuh separuh badan. Okay, dia mesti kena pergi terapi, makan ubat dan sebagainya kan. So macam mana uh, uh, badan tu nak adapt? Okay, uh, body's ability to adapt dengan keadaan fizikal yang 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 kurang ataupun lemah. Okay, so physical uh, resilient. Dan yang terakhir sekali adalah uh, community resilient. okey ini berkait dengan sesebuah Community Okay, so groups of people, uh, how they how they uh, face a problem. Uh, for example, uh, uh, natural disasters kan uh, bencana lah bencana uh, acts of violence okay uh, apa um, keganasan okay or economic hardship hmm, masalah ekonomi okay okay seterusnya tentang stigma okay. stigma ni merujuk kepada uh, negative perception lah Okay, stigma ni sesuatu yang negatif. Okay, um, sehingga menyebabkan uh, stereotype dan discrimination. Okay, sampai kita discriminate um, sesuatu golongan dalam kes ni golongan orang yang berpenyakit mental. Okay, uh, stigma ni lah. Okay, yang menyebabkan orang tak nak pergi uh, seek for mental health professionals, tak nak minta bantuan daripada golongan profesional sebab tak nak dilabel. Okay, tak nak orang tahu. Kalau kita cakap ke orang kan kita kita jumpa psychiatrist kan. Nanti orang cakap, kenapa? Uh, kan, M mesti kita pun malu. Uh, nak cakap ke orang yang kita pergi jumpa kita pergi hospital pakai sekretaris uh, uh, apa jumpa pakai sekretaris kan okey um, juga dari segi uh, budaya lah cultural context kan um, different ethnic background has different uh, definition of mental health okey so maksudnya macam contohnya orang Melayu ni uh, kita kaitkan uh, penyakit mental ni dengan spiritual dan faktor faktor agama Okay, kita relatekan dengan dua ni okay so that's why uh, orang uh, orang kita orang Melayu kalau ada masalah uh, yang berkait dengan penyakit mental dia akan jumpa dengan religious practitioners or shamans macam bomoh ke kan so bukannya terus pada uh, pakar psychiatry uh, bukannya eh? ni macam itulah okay um, dan dan orang Melayu juga ada tendency okey dia nak kaitkan uh, Sakit mental ni dengan macam orang gila, orang sakit jiwa. So ini semua term yang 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 negatif yang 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 menyebabkan stigma lah. Okey, menyebabkan stigma, seterusnya orang pun tak nak tak nak tak nak seek help, tak nak meminta bantuan sebab tak nak dilabel. Okey, takut orang kata kita gila ataupun kita sakit jiwa. Okey. Ada juga yang kaitkan dengan dengan supernatural, dengan uh, spirit possession. Okey, uh, so ini macam uh, masalah spirit lah pula Okay, uh, dari segi uh, masyarakat Cina dan India pula, okay, uh, uh, masyarakat Cina dia dikaitkan dengan konsep uh, Yin Yang, okay, so kalau Yin Yang ni tak balance, okay, uh, orang tu akan mendapat penyakit mental. Okay, manakala orang India pula, uh, kaum India dia akan kaitkan dengan empat uh, aims of life ni, Dharma, Karma, Artha dan Moksha. Okay, so, so orang yang ada penyakit mental uh, dia adalah disebabkan oleh ketidakstabilan dalam kalangan empat uh, empat uh, dimensi ni. Okay, Dalam erti kata lain, setiap budaya, setiap uh, culture kan, dia ada dipunya um, uh, apa uh, dia punya kepercayaan, dia punya um, apa uh, Uh, ada faktor lah yang menyebabkan dia percaya pada target uh, mental ni macam ni, okay. Uh, orang India target mental ni di, dikaitkan dengan uh, aims of life tadi, okay. So maksudnya uh, kita punya uh, definisi tentang target mental ni ataupun pandangan terhadap target mental ni juga dikaitkan dengan budaya kita. Selain agama lah, okay. Budaya juga memainkan peranan, okay. Um Terusnya tentang rawatan ni eh, rawatan. Okey, ada pelbagai jenis rawatan uh, yang boleh dilakukan untuk mereka yang alami penyakit mental. Okey, jadi bergantunglah sebab ada orang dia boleh ambil ubat dan berkesan. Okey, uh, medication kan ada orang uh, memerlukan terapi. Okey, psikoterapi. Uh, psikoterapi boleh dilakukan dalam keadaan uh, individual terapi ataupun family in groups, sorry. In groups dalam dalam kumpulan kan. Ya, so ada pelbagai jenis uh, rawatan. Ada yang memerlukan ECT, Electroconvulsive Therapy. Okay, ini memerlukan sedikit macam karen, ni karen. Okay, um, ada yang perlu hospitalize Okay, masuk wad untuk beberapa minggu mungkin atau beberapa bulan bagi doktor nak monitor sehingga dia pulih. Okay, um, support group, peer support juga penting, okay? Uh, kita boleh jadi peer support pada rakan rakan yang mempunyai penyakit mental, uh, ataupun ahli keluarga, kan? kita boleh support mereka, um, bantu mereka uh, ingatkan mereka untuk makan ubat, contohnya um, bawa mereka pergi ke follow up appointment dan sebagainya, okay? so ini pun boleh membantu mereka untuk untuk pulih. okay? selain daripada tu self help plan ini rancangan rancangan sendirilah untuk membantu diri sendiri untuk uh, recover. Okay. Uh, di sini saya kongsikan uh, antara uh, mental health providers yang ada di Malaysia. Okay. Uh, saya kongsikan di sini 11 uh, mental health providers dan semuanya um, di dalam Lembah Kelang. Okay. In the Kelang Valley area. Okay. Uh, jadi itu yang saya katakan kalau katakan kita tak serasi dengan seorang kaunselor ni, tak apa. Ada banyak lagi pilihan lain. Okay. Jadi jangan jangan stop uh, seeking help. Okay, kita boleh sentiasa seek help from uh, many uh, various mental health providers yang terdapat di Malaysia. Uh, sini juga, uh, ini pula saya kongsikan tentang hotline. Okay? hotline. Uh, maksudnya kalau kita rasa, um, contohnya kalau befrienders kan, okay? uh, kalau kita rasa sunyi, sedih, rasa nak marah ataupun ada ada suicidal thoughts orang kata. Okay. Kita boleh call nombor ni. Okay. Uh, kebanyakan nombor ni uh, uh, beroperasi 24 jam. Okay. Jadi kalau rasa sunyi waktu tengah malam uh, boleh call waktu tengah malam tersebut. Tak payah tunggu siang. Okay. Terus je hubungi mereka dan dan uh, talk to them. Okay. Cakap dengan mereka lah. Untuk women's aid Organisation ini lebih kepada masalah uh, penderaan dan yang seterusnya kita juga ada talian kasih untuk um masalah psikologi dan dan perkhidmatan kaunseling. Okey. So bermakna kita ada hotline ni Jadi ada orang yang dia malu kan. Ah tak apa boleh telefon. Okey tak perlu, okay? tak perlu uh, jumpa kaunselor tu secara berdepan boleh bercakap melalui telefon. Okey. Yang ini pula saya ingin kongsikan tentang um, perbezaan lah uh, peranan di antara pakar psikiatri, um, pakar psikologi dan juga kaunselor. Okay? Kerana uh, ada orang dia salah faham, ya? dia ingat kaunselor um, peranannya sama macam pakai sekretaris contohnya. Okay? Uh, setiap uh, tiga ni adalah berbeza. Contohnya seorang kaunselor uh, dia memerlukan uh, master's ataupun degree dalam bidang kaunseling. Okay. Um, mereka boleh menilai menilai uh, personality, Uh, apa uh, uh, kejaya career eh? kejaya untuk untuk pelajar-pelajar sekolah menengah contohnya okey and then mereka qualified untuk um, uh, conduct counselling session okey uh, so dia adalah counselling intervention counselling um, method dia okey strategi dia untuk membantu client um, klien dia okey uh, tetapi kaunselor dia tak memberi ubat Okay, uh, jadi um, hanya psikiatris sahaja yang memboleh yang boleh memberi ubat. Okey, even pakar psikologi pun tak boleh bagi ubat. Okey, so that's why kena tahu sebab apa? Sebab pakar psikiatri mereka adalah daripada uh, doktor, uh, medical doktor. So that's why dia orang ada um, qualification untuk prescribe medication kepada pesakit. Okey, uh, itu bezanya lah. Um, dari sudut uh, psikologi pula, pakar psikologi ni lebih kepada uh, assessment and diagnose. Okay, so dia diagnose lah. Okay, dia akan bagi, uh, buat penilaian sikit, bagi questionnaire, survey sikit untuk diagnose, okay, apa jenis uh, penyakit mental yang uh, individu tersebut tu ada. Okay, uh, and they can also conduct psychotherapy. Okay, uh, psychotherapy session dengan klien. But they cannot prescribe medication. Okay, so ini adalah beza antara counselor, pakar psikologi dan pakar psikiatri. Okey, uh, ini uh, merupakan slide saya yang terakhir. Eh. Okey, uh, saya cuma nak kongsikan je sebab bila kita bercerita tentang takaful, tak banyak takaful uh, yang yang cover mental, mental illness. Uh, jadi saya saya nak kongsikan di sini uh, ada satu yang saya baru jumpa uh, bawah Etika. Okey, bawah Etika um, yang uh, akui bahawa mereka cover um, 68 critical illnesses including mental illness. Okay, contoh penyakit mental yang mereka cover adalah uh, bipolar affective disorder, uh, major depressive disorder, schizo and schizo affective disorder. So, uh, sekurang-kurangnya kita ada ah uh, uh, pakar apa pakar-pakar takaful ni dah mula sedar bahawa um, ramai dah okay masyarakat Malaysia sekarang yang alami uh, penyakit mental. Uh, jadi dah mula ada kesedaran untuk cover. Uh, penyakit mental ni juga dalam dalam plan takaful mereka. Okay, so ini satu yang saya jumpalah. Uh, tak tahu kalau ada syarikat lain yang dah mula uh, cover juga. Okay. Um, okay, rasanya itu saja daripada saya. Uh. Okay Okey, terima kasih banyak kepada Dr. Aikah Amin. Um, sebenarnya saya sendiri pun banyak dapat uh, manfaat daripada slide yang yang walaupun uh, Dr Aisyah uh, bercerita secara umum tapi banyak sekali yang boleh saya dapat uh, manfaatkan. Uh, jadi uh, kalau ada pertanyaan kita ada dalam berapa minit lagi sebelum kita tamatkan mungkin ada uh, pertanyaan daripada uh, para pendengar Doktor Aisyah eh boleh cakap sikitlah. Doktor Aisha ada buat rawatan secara uh, uh, memberikan khidmat ke kepada siapa kalau mungkin daripada students di ke secara tak formal. Ha, saya, saya tak ada buat rawatan. Tak ada lah. Okay. Uh, saya uh, apa lebih kepada psikologi pendidikan kan. Uh, jadi uh, lebih kepada memberi kesedaran uh, dan uh, Pengetahuan lah uh, kepada umum tentang a uh, kesihatan mental. Yeah ini topik yang uh, walaupun uh, semakin berleluasa dalam masyarakat kita ya tapi uh, kesedaran tu masih kurang lagi. Mm, <laughs> betul. Tu... Ha uh -huh, betul. Yeah. Ma stigma masih tinggi. Ya yeah, ya yeah. stigma. Uh -huh. mm. Even uh, actually even doktor sendiri pun kan doktor sendiri pun ada yang uh, uh, stigma tersebut. Maksudnya, bila dia, saya pernah bertemu dengan seorang medical doktor, aa, uh, yang beritahu, dia sendiri tak, bila dia MC kan, sebab dia uh, alami depression, bila dia MC, dia minta aa, uh, doktor yang bagi MC tu, aa, uh, jangan declare lah. Maksudnya yang dia ada depression. Takut bos dia, walaupun bos dia pun doktor juga, aa, uh, berpandangan uh, negatif terhadap dia. Uh, macam itulah. Aa. Uh itulah kita kena pelan-pelan lah insyaAllah dengan ciri apa uh, mental well-being stack ni insyaAllah kita boleh uh, uh, mencetuskan perubahan secara beransur-ansur dalam dalangan kita lah insyaAllah hmm, insyaAllah ya betul insya jadi kalau kalau tak ada apa-apa soalan mungkin kita boleh uh, tamatkan di sini dan kita sambung dalam uh, 2 minggu akan datang dalam siri seterusnya insya-Allah mungkin Dr Aisyah boleh uh, kembali lagi dalam siri ini dalam topik yang mungkin dalam lebih uh, spesifik mungkin mm -hmm. insya-Allah insya-Allah uh -uh. insya-Allah uh, kita saya rasa kita tutuplah dengan tasbih kafarah dengan surat al